Okay, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan selamat sejahtera. Baiklah pelajar, pada hari ini kita akan masuk unit uh, 5.3 iaitu berkenaan dengan topik mutasi. Jadi pelajar bersedia dengan buku teks. Oh, lupa. Kejap ya. Okey, buka muka surat sembilan puluh. Okey, kita lihat uh, kelainan pada uh, individu. Okey, kita lihat gambar raja yang pertama. Uh, ini berbeza dengan yang normal. Eh. Uh, kita ni dipanggil sebagai uh, sindrom Down. Okay. Dan yang kedua merupakan seorang kanak-kanak yang merupakan albino. Alright. Okay. First kali kamu kena tahu apa dia maksud mutasi. Okay. Mutasi ialah perubahan spontan. Ha, makna ni awak kena ingat eh, pelajar sebab dia boleh soal dalam soalan objektif. Okey, perubahan spontan dan rawak yang berlaku kepada gen dan kromosom yang boleh menyebabkan perubahan ciri kepada anak yang mewarisi bahan genetik terubah suai tersebut. Ha itu maksud mutasi. Okey, nak dipendekkan apa yang uh, perlu kamu ingat sahaja daripada ni sampai sini saja. Okey, apa maksud mutasi? Perubahan spontan dan rawak yang berlaku kepada gen dan kromosom. Okey. Nah, itu je yang awak kena ingat tentang mutasi. Okey, ada dua jenis mutasi, iaitu mutasi kromosom dan juga mutasi gen. Ini ni dia mutasi kromosom dan mutasi gen. Okey, ini merupakan jenis-jenis mutasi. Okey, kalau perkataan mutasi kromosom dia mesti ada perkataan sindrom. Seperti sindrom Down, sindrom Turner, sindrom Klinefelter. Kalau mutasi gen dia tak ada perkataan sindrom dekat depan. Okey, seperti buta warna, anemia sel sabit, thalassemia, hemofilia dan albinism. Okey, yang tiga ni adalah okey mutasi berkenaan dengan darah. Alright. Okey kita teruskan. So ingat ya pelajar, mutasi kromosom dia mesti ada perkataan sindrom dan dia ada tiga saja, tiga jenis saja. Kalau mutasi gen dia tak ada perkataan sindrom. Okay, first kali kita lihat dulu apa maksud mutasi uh, kromosom. Okay, mutasi mutasi kromosom berlaku apabila terdapat perubahan dalam bilangan atau struktur kromosom. Ha nah, itu masuk mutasi kromosom. Perubahan dalam bilangan dan struktur ha uh, kromosom. Okey, perubahan ini berlaku akibat kecacatan semasa proses pembahagian sel. Okey, kita lihat yang pertama contoh mutasi kromosom adalah sindrom down iaitu dia terlebih kromosom ke-21. Ha, seperti yang kita lihat tadi maksud mutasi kromosom ialah perubahan kepada bilangan kromosom ataupun struktur kromosom, bilangan kromosom. So sindrom Down dia berlaku perubahan pada bilangan kromosom iaitu dia terlebih kromosom ke-21. So kita lihat pada ini merupakan karyotip. Okay, ini merupakan karyotip seorang lelaki yang menghidap sindrom Down. Kenapa dia lelaki? Kerana dia punya kromosom seks dia adalah XY. So itu adalah kromosom seks. Ah, ha, kromosom seks yang menentukan jantina. Ha, so kalau dia XY maka dia adalah lelaki. Okay. Okay. Bagi sindrom Down berlaku Uh, berlebihan bilangan kromosom pada pasangan yang ke-21. Kalau awak kira semua ni sekali, eh kalau kita kira semua ni sekali, ada 40 sepatutnya normal. Kalau normal manusia yang normal 46 kromosom. Tapi bagi sindrom down ni dia ada lebih satu. Kalau lebih satu bermakna uh, dia ada 47 kromosom. Ha, ini bagi sindrom down kerana apa kerana berlakunya penambahan satu kromosom pada pasangan kromosom ke-21 Awak kena ingat gambar rajah karyotip ni pelajar. Kena ingat kerana dalam soalan kertas satu atau kertas dua dia bagi gambar rajah karyotip ni saja. Kemudian dia suruh awak kena pasti ini mutasi apa. Kemudian jenis mutasi apa. Ha, apa yang berlaku pada dia. Apa nama penyakit sindrom uh, mutasi ni. Ha, so awak kena ingat gambar rajah ni. Ingat pada pasangan ke-21 ada berlebihan satu kromosom. Manusia ada 46 kromosom bersamaan. 46 kromosom bersamaan dengan 23 pasang kromosom. Awak kena bezakan eh apa dia 46 kromosom apa dia 23 pasang kromosom. Okey yang ini ada semua sekali awak kira 1 2 3 4 5 6 dan seterusnya dia adalah 46 kromosom. Okey pasang maksudnya dia kromosom ni dia wujud secara berpasangan macam ni berdua berdua berdua. So 46 bersamaan dengan 23 pasang. Tapi bagi sindrom down ni, dia bukan 20 46 kromosom lagi. Dia 47 kromosom. Kalau bagi lelaki, kromosomnya 44 tambah eh, sorry bukan 44, dia jadi 45 tambah XY. Kalau normal. Kalau lelaki yang normal, dia 44 tambah XY kerana total semua sekali kromosom adalah 46 kromosom. Tapi kat sini 45, 46, 47. So 47 kromosom. Ini adalah bagi sindrom down. Faham tak pelajar? Okey, kalau bagi perempuan pula, ha sindrom down ni juga berlaku pada perempuan. Kalau pada perempuan eh sindrom down perempuan. Siapa boleh bagi tahu apakah kromosom bagi sindrom down perempuan? Siapa nak jawab? Apakah si kromosom bagi sindrom down perempuan? Ah, ha, kalau tak boleh jawab bermakna awak tak faham. Okey, bagi lelaki normal semua manusia ada 46 kromosom. Tapi bagi lelaki sebab dia dah spesifik ada jantina, maka lelaki normal ialah 44 tambah XY. Total semua sekali ialah 46 kromosom. Manusia normal lah. 44, 45, 46. Bagi perempuan lelaki, sindrom down. Tadi kita lihat ada berlebihan satu kromosom pada pasangan yang ke-21. Maksudnya dia terlebih satu. Dia terlebih satu tu bukan pada seks kromosom. Tapi dia terlebih pada autosom. Ingat, yang depan ni, yang depan ni kita namakan dia sebagai autosom. Iaitu yang menentukan ciri-ciri bagi manusia tu. Warna rambut, warna mata, warna kulit, jenis cuping telinga. Itu autosom. Dan yang belakang ni merupakan kromosom seks iaitu yang menentukan lelaki atau perempuan. Kalau X dan Y dia merupakan lelaki. Okey. Sekejap ya. Okey baik, jadi bagi lelaki yang sindrom down, aa, dia punya pasangan ke-21 yang terlebih satu itu merupakan tambahan pada autosom, bukan pada kromosom seks. Bermakna dia punya autosom akan jadi 45. Cuba awak kira. Ha, kiralah dekat sini karyotin ni ada berapa? 1, 2, ha, sekejap saya ambil pen. Satu, dua, tiga, empat, lima, enam, tujuh, lapan, sembilan, sepuluh, 11, dua 13, tiga 15, empat 17, lima 19, enam 21, tujuh 23, lapan 25, sembilan dua puluh, dua puluh satu, dua puluh dua, dua puluh tiga, dua puluh empat, dua puluh lima, dua puluh enam, 27 28 29 30 31 32 33 34 35 36 37 38 39 40 41 42 43 44 45 Jadi autosom dia 45 seks kromosom dia sama sahaja iaitu XY jadi dia punya uh, kromosom bagi lelaki yang sindrom down Empat puluh lima tambah XY. Total semua sekali kromosom dia adalah empat puluh tujuh. Tapi Alhamdulillah masih lagi manusia. Ha. Okey baik. Tapi dia ada kelainan sedikit. Sebab apa? Dia ada lebih dekat autosom kan? Seperti yang cikgu cakap tadi. Autosom itulah yang menentukan ciri-ciri bagi kamu. Sebab itulah orang yang uh, sindrom down, dia punya rupanya lain. Sebab autosom dia dah tak sama macam manusia yang normal. Okay. Okay. Bagi perempuan pula. Okay. Perempuan normal. Apakah kromosomnya perempuan normal? Siapa boleh jawab? Apakah kromosom bagi perempuan yang normal? Empat puluh enam meskipun. Ah, empat puluh enam kromosom. Tapi dia saya, saya nak kategorikan sebagai perempuan. Maksudnya awak kena pisahkan autosom dengan sex kromosom dia. So empat puluh berapa? Empat puluh empat. Hmm, tambah dua. Eh, dua apa? X X. Eh. Ah, XX betul-betul, betul. XX. Betul, betul. Ingat pelajar, kalau lelaki seks kromosom dia XY. XY ni. Kalau perempuan seks kromosom dia XX. Kan kita dah belajar hari Isnin hari tu. Ha, ah, jadi total semua sekali 44 tambah X, 45 tambah X lagi jadi 46. So, 46 kromosom. Ini bagi perempuan yang normal. Okey. Tapi bagi perempuan ha, perempuan sindrom down. Ha, berapa, apakah kromosom bagi perempuan yang sindrom down? Hmm. Cepat nak jawab cepat. 45 Lela autosom. Yeah. 45 autosom tambah Uh, XX. XX. Ha, jadi total 47 kromosom. So ini merupakan perempuan yang sindrom Down. Faham tak? Ha, sebab apa? Sebab dia ada berlebihan satu Uh, kromosom pada pasangan yang ke-21 iaitu autosomnya. Macam ni, dia lebih. Macam uh, ni lebih Jadi 45 Normal berapa? Normal adalah 44 autosom uh, Kalau sindrom Down uh, Dia 45 kromosom Autosom Faham tak? Tapi dia punya ni Dia punya seks kromosom je Sama je XX ataupun XY XX bagi perempuan XY bagi lelaki Jelas tak? Ha sebab oh, ha sebab itulah bagi uh, sindrom down ni muka dia berbeza macam uh, muka orang yang normal sebab dia punya autosom tu yang berbeza ha uh, iaitu apa dia terlebih satu ha uh, jadi total kromosom dia okay penghidap sindrom down mempunyai 47 kromosom berbanding dengan individu normal yang mempunyai 46 kromosom faham tak Normal 46, sindrom Down 47. Sebab apa? Kerana ada penambahan satu kromosom pada pasangan ke-21. Alright. Uh, Okey baik. Uh, jadi individu yang menghidap sindrom Down mempunyai ciri-ciri seperti kerencatan fizikal dan mental. Maksudnya tak normal lah. Dia terencat. Uh, adalah sikit-sikit tapi adalah yang faham. Dia macam lain lah. Awak faham kan eh? Uh, dia kerencatan, fizikal dan juga mental. Leher dia pendek. Uh, yang penambahan kromosom satu tu dia hanya berlaku pada satu seorang kan? Eh? Atau dua-dua. Hmm. Maksudnya penambahan kromosom ke-21 ni. Mm -hmm. Dia hanya berlaku salah seorang ke dua-dua kena tu. Ah uh, boleh boleh pada lelaki boleh pada perempuan. Ada sebab kenapa mutasi ni berlaku? Sebab di akhir topik nanti kita akan belajar sebab-sebab berlakunya mutasi sehingga mendapat anak yang sindrom down yang ada lebih satu kromosom pada pasangan ke-21 sama ada tengoklah dia lelaki ke ataupun dia perempuan. Ah. Uh, right nanti kita akan belajar punca atau faktor yang menyebabkan mutasi ni boleh berlaku. Ah uh, sekarang kita belajar uh. Okay, Okay Okay kita sambung. Okey. Kemudian selain daripada leher pendek, matanya sepet dan badannya lebih rendah. Kalau awak tengoklah dekat mana-mana jalan-jalan kan awak nampak ada orang yang sindrom, bila kita boleh nampak beza dia. Uh, selain daripada ni, dia punya ciri-ciri jarinya pendek. Jarinya pendek sikit bagi berbanding dengan orang yang normal. Okey, leher pendek, mata dia sepet, badan dia rendah, jari pendek. macam ni lah muka budak ni. Ha, ni. Kan lain sikit daripada normal? Ni. Ha, inilah sindrom down. Muka dia lain. Mata dia sepet. Okey. Ah ha, lagi ciri yang lain. Ha, hidungnya penyek. Hidung dia penyek. Okey. Leher dia pendek. Jari tak nampak, kat sini tak nampak jari. Jari dia pun pendek. Ha, dan dia punya badan dia lebih rendah pada orang yang normal. Okey, kita tengok galeri info ni. Kadar kelahiran bayi sindrom Down ialah satu dalam setiap 800 kelahiran siapa yang bertuah dapat anak yang istimewa ni dan dalam 800 orang yang bersalin ni akan terjadinya seorang yang akan dapat sindrom down. Okey dan risiko menjadi tinggi dengan penambahan umur ibu apabila melebihi 35 tahun. Ha, maksudnya bila kita umur dah lebih 35 Dah tak sesuai lagi untuk mengandung Berkemungkinan dia hanya persentase saja Kebarangkalian saja Risiko untuk dapat anak sindrom itu Adalah menjadi lebih tinggi ha, Nanti lepas ni kalau nak kahwin Beranak cepat-cepat ha, Umur 35 stop ha, Sebab kita tak nak risiko ha, Mendapat anak yang ha, sindrom down ha, Tapi kalau dah dapat jangan menyesal Alhamdulillah kita boleh jaga anak yang istimewa ni Okey baik, B kita tengok sindrom yang kedua, sindrom Turner. Ah ha, nampak tak kat sini dia tuliskan apa? XO. Kalau ada perkataan X tu maksudnya dia menunjukkan apa? Dia menunjukkan kromosom seks. Ha, kalau uh, XO betul tak? Ada Y tak? Ada Y tak dekat sini? Tak ada kan? Kalau tak ada Y bermakna sindrom Turner ni berlaku pada lelaki atau pada perempuan? perempuan cikgu. Ya, sindrom Turner berlaku pada perempuan sahaja. Tapi kalau tengok sindrom Klinefelter, dia punya ni XXY. Dia berkenaan dengan kromosom seks. Tapi ini berlaku pada lelaki atau perempuan? Kedua-duanya. Ini berlaku pada lelaki sahaja. Yang ini perempuan sahaja. Kenapa? Sebab dekat sini ada kehadiran seks kromosom Y. Kalau ada je Y, bermakna dia adalah lelaki. Kalau perempuan dia hanya ada X saja tak ada lelaki. Faham tak? Ha, okay, so itu perbezaan antara Turner dan juga Kleinfelter. Okay, kalau bagi sindrom Turner pula, dia kurang bilangan kromosom seks. Kalau bagi sindrom Down, dia terlebih satu kromosom. Tapi bukan pada kromosom seks. Tapi dia berlaku pada apa? berlaku pada autosom. Ha. tapi kalau sindrom Turner dia berlaku pada uh, kromosom sex. Dia kurang, eh dia kurang. Sebab sepatutnya kalau perempuan dia XX, betul tak? Sekarang ni X ni dah tak ada, dia gantikan, dia kosong. Jadilah XO. Ha. cuba buat tengok pada karyotip dia. Tengok ni seks kromosom dia. Kalau normal, dia macam ni, macam ni. kita tengok pada uh, sindrom apa nama ni? Sindrom down. Kalau normal dia dia macam ni. XY ataupun XX. Tapi bagi sindrom Turner, awak nampak. Dia X sahaja. Tak ada lagi satu X. Uh, dia kurang bilangan kromosom. Kalau kurang bermakna berapa jumlah kromosom yang dia ada? Kalau normal manusia ada berapa kromosom? Empat Eh, normal, normal semua sekali. Jumlah kromosom semua sekali. Empat puluh enam. Empat puluh enam. Tapi bagi sindrom Turner berapa bilangan jumlah kromosom dia ada? Empat puluh empat. Eh, oh, tak ada empat puluh empat. Empat puluh lima. Empat puluh lima. Sebab dia dah kurang satu je pada kromosom seks. Ah, jadi sebab itulah dekat sini dia katakan jumlah keseluruhan kromosom hanya 45 kromosom saja iaitu 44 tambah XO. Dia punya autosom tak ada efek. Krom, autosom dia uh, sama normal 44. Tapi sex kromosom dia sepatutnya dia adalah XX. Normal 44 tambah XX. Tapi dia kurang satu kromosom pada seks kromosom jadilah XO. Jadinya 44 tambah dengan X total 45 kromosom. Faham tak? Ah ha, dan dia juga, ni ciri-ciri bagi sindrom tenal lah, Dan dia berlaku hanya pada perempuan sahaja. Di mana dia mengalami kehilangan satu kromosom X pada seks kromosomnya ciri-ciri perempuan yang sindrom tena tidak mengalami perkembangan ciri-ciri seks sekunder seorang perempuan apa perkembangan ciri-ciri seks sekunder seorang perempuan perempuan bila sudah balik dia ada ciri-ciri, perkembangan ciri-ciri seks sekunder seperti pertumbuhan payudara, kemudian bentuk badan dia dah dah lain. Bezalah tengok kanak-kanak dengan dengan yang bila dah sudah balik. Balik ni berlaku pada umur 4, 14, 13-14 dah berlaku balik. So badan badan pun bentuknya pun dah. Sekejap eh, ada orang masuk ke? badannya pun dah tak sama ah uh, okey kemudian apa lagi Okay, kalau perempuan yang normal mengalami kita heat dia mengalami heat tapi bagi bagi uh, sindrom turner perempuan yang sindrom turner ni dia tidak mengalami heat ah uh, bermakna cikgu nak tanya adakah bila dia berkahwin adakah dia boleh dapat anak perempuan yang sindrom turner boleh tak dia dapat anak tak tak boleh Lagi, jadi tambahan ciri-cirinya adalah mandul kalau dia kahwin dia tak akan dapat anak tiada tidak mengalami kitar ha hmm. kemudian pertumbuhan payudara terbantut ha, contoh macam tu Faham eh? Ha, itu ciri-ciri bagi perempuan yang sindrom Turner. Okay, kita lihat sindrom Klinefelter yang berlaku pada lelaki. Ha, Allah jadikan yang adil. Lelaki ada, perempuan pun ada. Okay, bagi lelaki pula, dia mengalami lebihan bilangan kromosom seks berbanding normal. Cuba awak tengok kat sini. Ha, 44 tambah XXY. Total dia berapa? Total dia berapa? Semua sekali kromosom dia? 47. 47 dia dah lebih. Lebih dekat mana? Pada kromo, bilangan kromosom seksnya. Jadi XXY. Dan dia adalah berlaku pada lelaki kerana kehadiran kromosom seks Y. Okey. Penghidap sindrom Klinefelter mempunyai ciri-ciri perempuan. Sorry, tepat. Cancer, mempunyai ciri-ciri perempuan seperti mempunyai payudara dan testis yang kecil serta mandul. Ha, ini pula pada pada lelaki yang sindrom Klinefelter. Ha, disebabkan dia terdapat lebihan, lebihan apa? X, betul tak? Sepatutnya dia XY saja tapi ada lebih satu X bermakna dia dah terlebih hormon perempuan dalam badan dia. Bermakna dia mempunyai ciri-ciri perempuan seperti mempunyai payudara. Ha, kemudian Disebabkan itu juga dia mempunyai testis yang kecil serta mandul. Nah, faham tak pelajar? Ciri ni awak kena hafal sekurang-kurangnya satu. Sebab dalam soalan uh, soalan kertas dua, dia mesti nak nyatakan. Kadang-kadang dia akan nyatakan. Berikan satu ciri bagi uh, sindrom ini. Tapi kalau dalam objektif, semua boleh ditanya bermakna kurang-kurang uh, memang awak kena hafal semualah lebih kurang. Tapi kalau untuk kertas dua, satu dah cukup. Alright. Okay, faham tak ni? Bagi sindrom Klinefelter. Ah, cuba awak tengok pada karyotip. Okay, karyotip dia tengok pada sex kromosom dia. Sepatutnya dia adalah XY, lelaki. Tapi dia ada lebih satu X. Ah, so dia mempunyai ciri-ciri perempuan Sindrom Klinefelter bagi lelaki ni tak sama dengan Ah ha, lelaki yang nak jadi perempuan ha, tahu lelaki yang nak jadi perempuan dipanggil maknya dipanggil bapuk istilah istilah yang digunakan maknya bapuk, apa lagi ah ha, itu bukan mereka itu adalah lelaki yang normal tetapi mengambil hormon perempuan untuk menjadi perempuan faham tak pelajar dan dia juga berbeza dengan hunsah Ha, kalau bagi Islam dia ada istilah dinamakan hunsa. Kalau hunsa ni dia mempunyai dua alat kelamin lelaki dan juga perempuan dan ia boleh ditentukan dengan melihat kepada dia punya kromosom melalui ujian DNA. Ha, kalau kromosom dia menunjukkan dia adalah XY maka kita kena buang alat jantina perempuan dan jadikan dia seorang lelaki. Faham tak? sekarang dah berlaku banyak kes-kes yang dia lelaki nak jadi perempuan, berperwatakan perempuan. Dah macam perempuan, dah cantik dah. Tapi sebenarnya dia adalah lelaki. dengan alasan dia adalah hunsa. Tapi dia hanya boleh dibuktikan dari segi perubatan sahaja. Kita tengok dia punya kromosom. Sama ada dia kromosom seks dia lelaki XY ataupun kromosom seks dia XX. Kalau dia XY maka dia adalah lelaki yang tulen. eh? Kalau dia hunsa dia kena buang alat kelamin perempuan tu. Uh, Okey. Kemudian kita boleh lihat juga dengan kehadiran rahim uh, iaitu uh, uterus. Eh uterus. Lah. Uh, betul lah. Hmm. Uterus, rahim. Ha, kalau dari sisi saintifik kita panggil uterus. Ha, kalau biasa kita panggil rahim. Kalau adanya kehadiran rahim atau uterus maka dia adalah perempuan iaitu tempat di mana berlakunya perlekatan embrio dan perkembangan embrio menjadi fetus iaitu tempat kalau kita mengandung kat situlah tempat pembesarannya. Kalau lelaki memang tak akan adanya rahim dan memang tak akan wujudnya lelaki yang boleh mengandung dan melahirkan anak. Memang tak akan wujud. Ha, okay, faham tak pelajar? Faham okay. Okey kita pergi. Ha, kita masuk sekali isu-isu terkini eh berkenaan dengan jantina ni. Okey baik mutasi gen. Okey ha, tadi mutasi kromosom. Ada berapa jenis mutasi kromosom? Tiga tiga eh mutasi apa uh, sindrom down sindrom turner dan sindrom kleinfelter sindrom uh, down berlaku pada dua-dua lelaki dan uh, perempuan sindrom turner berlaku pada perempuan saja dan sindrom kleinfelter berlaku pada lelaki sahaja okey baik mutasi gen okey mutasi gen disebabkan oleh Perubahan kimia yang berlaku pada sesuatu gen, ha, dia menyebabkan perubahan dalam ciri yang dikawal oleh gen tersebut. Kalau tadi berlakunya perubahan, kalau mutasi kromosom, ha, perubahan yang berlaku dalam bilangan atau struktur kromosom. Kalau mutasi gen, perubahan kimia yang berlaku pada gen. Ha, dia bukan berlaku pada struktur atau pada bilangan, tapi dia berlaku pada gen tersebut. Okay. Okey, seperti ah yang pertama buta warna. Okey, individu yang menghidap buta warna mempunyai gen mutant resesif yang terdapat pada kromosom X. Kromosom X adalah kromosom jantina. Okey, individu ini tidak dapat membezakan antara warna merah dan hijau. Ini ciri-ciri buta warna. Ah, dan penyakit ini dikawal oleh gen resesif pada kromosom X. Ah, penyakit genetik ini lazimnya berlaku pada lelaki. Ha, lelaki biasa lelaki akan mengalami buta warna. Ha eh. Okey baik. Anemia sel sabit. Ah ha, ini berkaitan dengan darah. Okey, penyakit ini disebabkan oleh perubahan spontan yang berlaku pada gen yang bertanggungjawab dalam penghasilan hemoglobin. Hemoglobin ialah pigmen pada sel darah merah. Ha, macam ni, gambar ni adalah sel darah merah, dia ada pigmen yang dinamakan hemoglobin. Hemoglobin ini berfungsi untuk a uh, bergabung dengan oksigen dalam uh, peredaran a uh, eh dalam pengangkutan. Sorry. Dia akan bergabung dengan oksigen dalam pengangkutan oksigen melalui darah. Hai eh, O2 adalah oksigen. Ha, eh? okay. So kalau tak ada hemoglobin Sebab hemoglobin ni dia akan bergabung dengan oksigen Lalu diangkut oleh darah Tapi kalau tak adanya hemoglobin Bermakna oksigen ni tak dapat diangkut oleh sel darah merah tersebut Fungsi utama sel darah merah adalah mengangkut oksigen Sebab kehadiran hemoglobin Kalau tak ada hemoglobin Oksigen tak boleh diangkut Okey. Individu dengan anemia sel sabit mempunyai bentuk sel darah merah abnormal yang berbentuk sabit sebab tu namanya anemia sel sabit. yang menjejaskan pengangkutan oksigen. Itu yang saya cakap tadi. bagi orang yang anemia sel sabit, sel darah merahnya dia tak ada pigmen hemoglobin. Sebab itu dia bentuknya sel sabit. Kalau ada sel darah merah yang normal, ini normal. Dia mempunyai hemoglobin. Hemoglobin ni berfungsi untuk mengangkut oksigen melalui darah. Okey faham eh? Anemia sel sabit. Jadi orang yang mengalami anemia sel sabit ni dia kelihatan pucat. Ha, maksudnya darah dia tak boleh mengangkut oksigen, dia kelihatan pucat, tidak bertenaga. Fungsi oksigen dekat sini adalah dalam pengoksidaan, pengoksidaan makanan. Eh, dia berfungsi dalam pengoksidaan makanan untuk menghasilkan tenaga. Jadi kalau tak cukup oksigen diangkut, maka tenaga tak dapat dihasilkan dengan maksimum. Jadi orang itu akan kelihatan lemah tidak bertenaga. Okey, baik. Next, penyakit darah yang kedua, talasimia. Sejenis penyakit genetik yang disebabkan oleh mutasi gen yang mengawal penghasilan hemoglobin. Ha, ini pun sama. Individu dengan talasemia mempunyai sel darah merah yang kecil dan jangka hayat sel ini lebih singkat. Ini akan menyebabkan kekurangan darah yang teruk. Talasemia pun sama, dia kelihatan lemah, ha, eh, dia tak ada pigment hemoglobin, tak boleh mengangkut oksigen ha, dan sebagainya. Okey, penyakit darah yang ketiga adalah hemofilia. Okey, kesukaran darah membeku uh, So, bahaya penyakit, uh, pesakit hemofilia ni Sekiranya dia mengalami kecederaan Kemalangan Di mana darahnya tak akan membeku Maka darahnya akan sentiasa mengalir Jadi, individu itu akan mengalami Kehilangan darah yang berterusan Sekiranya terluka atau terjerah Lama-lama dia boleh menyebabkan apa? Mati Sebab apa? Kehilangan darah yang banyak uh, So, kena jaga-jagalah pesakit hemofilia Tak boleh cedera Okey, baik. So kita dah lihat jenis-jenis mutasi gen dan juga mutasi kromosom. So kita nak lihat sekarang apakah dia faktor yang menyebabkan mutasi gen dan mutasi kromosom berlaku. Okey, mutasi ni dia boleh berlaku secara spontan ataupun semula jadi semasa proses pembahagian sel dan juga mutasi juga disebabkan oleh faktor-faktor luaran yang dikenali sebagai mutagen. Ha, so ingat, faktor ni ada dua. Okey, faktor ni ada dua. Iaitu faktor spontan atau semula jadi yang berlaku semasa proses pembahagian sel. Ha, kuasa Allah lah yang nak jadikan macam tu. Ha, yang yang kedua disebabkan oleh faktor luaran. Faktor luaran ini kita kenali dia sebagai mutagen. Mutagen ialah bahan yang menyebabkan mutasi. Okey. Ha, apa dia? kita tengok dekat sini ini adalah contoh-contoh uh, mutagen eh ini adalah contoh-contoh mutagen apa dia mutagen bahan yang menyebabkan mutasi uh, tak semualah ah uh, kita tengok eh uh, sinar x mutagen Okay, sinar ultra ungu uh, ini daripada matahari sinar x daripada uh, sinar uh, matahari juga sinar ultra ungu eh okay. yang terdapat pada rokok. Ha, jadi para lelaki yang hisap rokok jaga-jaga boleh menyebabkan isteri anda mengalami mutasi dan melahirkan anak yang mengalami uh, mutasi sama ada kromosom ataupun mutasi gen. So stop smoking. Uh, ha, terdapat dalam rokok. Ha, okay. okay. Kemudian disebabkan oleh sinaran radioaktif. Ha, ini adalah mutagen. Okay. Yang bukan mutagen adalah ini iaitu dia berlaku secara semula jadi iaitu semasa proses pembahagian sel dan juga kehamilan pada usia yang lewat. Ha, okay so janganlah uh, uh, Mengandung pada usia yang lewat tapi insyaallah doa-doa supaya tak ada apa-apa jangan takut pula cakap mak awak mak jangan mengandung lagi ha nanti dapat anak sindrom tanjangan ha kita doa-doakan okey okey sekarang kita nak lihat penyakit gangguan jin iaitu alil juga membawa trait penyakit yang boleh diwarisi dalam keluarga ini penyakit yang boleh diwarisi dalam keluarga Macam tadi dia boleh disebabkan oleh uh, Secara semula jadi Ataupun mutagen Tapi yang ini penyakit gangguan jin Yang boleh diwarisi uh, Okay, okay. Uh, Raja menunjukkan pewarisan sejenis penyakit gangguan jin Apabila seorang lelaki Yang merupakan seorang penghidap Penyakit gangguan jin Berkahwin dengan seorang perempuan Pembawa penyakit gangguan jin Bukan jin eh uh, Jin tu dah lain dah Penyakit lain uh, Ni jin Okay. Okay. Ni penghidap penyakit gangguan jen Seorang lelaki ha, Ayah lah ha, Dia seorang buta warna Ingat buta warna dibawa oleh kromosom X ha, Sebab itulah dia punya ha, Cikgu besarkan Dia punya kromosom je ha, Kita tengok pada Seks kromosom je lah XY Dia tak letak 44 tambah XY Tak perlu Sebab dia hanya melibatkan pada seks kromosom Iaitu kita nampak tak ada B dekat sini Eh Ha ada B B dekat situ yang menunjukkan dia merupakan pembawa penyakit buta warna. Ha pembawa. Manakala ibu pula eh sorry sorry XBY ni dia merupakan bukan pembawa dia merupakan buta warna dan dia berlaku pada lelaki. Ha eh ha, dia punya ni masih X ha, B, y. Tapi bagi ibu pula dia merupakan ha pembawa sahaja. Sebab apa? Awak tengok dekat sini. Ha, dekat hujung ni dia pada x b kecil, x b besar tak ada apa-apa. Dia kalau x b kecil, ha, dia merupakan pembawa. Kalau x ha, x b besar, x b besar, ha, dia tak ada apa-apa. Dia bukan pembawa. Ha, dia bukannya pe pesakit ha, buta warna. Ha, kalau lelaki, kalau dia x b besar, y dia bukan ha, buta warna dan dia juga bukan. Pembawa. Kalau pembawa dia mesti B yang kecil B yang kecil. Okay Faham eh? Okay kemudian Berlakunya Okay cikgu padam. Berlakunya Meiosis. Ha, bila Meiosis berlaku Okay bila meiosis berlaku dia bagi Dua lah. Ha, yang ni pergi separuh sebelah Sini. Yang ini Y pergi separuh Sebelah sini. Okay. Yang ni pula Ibu ha, X B besar X, B kecil, bagi dua melalui proses meiosis iaitu proses penghasilan gamet. Sekarang berlakunya proses persenyawaan. Ha, bila persenyawaan, pelajar cikgu dapati eh, pastikan awak ada buat garisan-garisan ni eh. Garisan-garisan ha, ni kena buat. Mesti kena buat garisan ni. Ha, okay, sperma bercantum dengan ovum yang pertama. Dapatlah anak Ha, X kita kena tulis huruf besar dahulu ha, X B besar dan juga X B kecil Dapatlah yang ini X B besar X B kecil Okay sperma juga boleh bercantum atau bersenyawa dengan ovum yang kedua ha, Jadi dapat anak X B kecil as X B kecil Okey. Uh, sperma yang kedua pula boleh bercantum dengan ovum yang pertama dapatlah XB besar Y. Uh, manakala sperma yang kedua juga boleh bercantum dengan ovum yang kedua dapatlah XB kecil Y. Sekarang kita tengok ciri-cirinya adakah dia merupakan uh, buta warna ataupun dia merupakan pembawa. Okey, so kita tengok kalau XX Ha, kalau X dan X, maka dia adalah perempuan. Dan kita tengok, ada tak dia X, B kecil? Kalau dia ada X, B kecil, ha, ni adalah ni. Nampak tak? Ada X, B kecil, maka dia merupakan pembawa. Faham tak? Ada X, B kecil je, dia, dia pembawa. Okay? Kalau bagi lelaki pula berbeza. Kalau X, B kecil, Y, dia merupakan buta warna. Uh, eh kalau ada lelaki dia X dan X dan Y kromosom set dia X dan Y. Tapi ada X B kecil itu B kecil itu merupakan dia adalah buta warna. Okey, anak yang kedua. X B kecil B kecil. Ah uh, dia merupakan anak perempuan yang buta warna. Okey, cikgu nak tanya pelajar. Kenapa yang ini bukan buta warna? Kenapa uh, X B besar b kecil ini dia bukan buta warna tapi x b kecil x b kecil ini dia merupakan buta warna. Kenapa? Ha, satu dia merupakan pembawa je dia bukan buta warna dia hanya membawa genetik buta warna. Maknanya nanti anak dia boleh akan jadi buta warna tapi dia tidak buta warna. Tapi bagi x b kecil b kecil dia merupakan buta warna perempuan yang buta warna. Kenapa? Kita dah belajar alel dominan dan juga alel resesi, betul tak? Okey, B besar menunjukkan dia adalah normal. Manakala normal maknanya dia dominan. Eh, dominan, normal. Manakala B kecil pula dia adalah buta warna dan dia merupakan alel yang resesif. Ha, seperti yang kita belajar pada unit 5.1, okay, sekiranya dia dia punya gen dia B besar, B besar, maka dia adalah normal. So, biasalah normal lah. Tapi kalau B besar, B kecil, dia adalah ha, dia adalah apa? normal sebab apa ha, gen yang mengawal normal tu adalah pada alel yang dominan so alel resesif tidak akan menunjukkan cirinya apabila dia berpasangan dengan alel yang dominan okey alel yang resesif ha, ini buta warna b kecil b kecil ini adalah buta warna sebab apa dia alel resesif dia dia menunjukkan cirinya apabila dia berpasangan dengan resesif juga faham tak ni Kan kita dah belajar pada hari tu tentang alel dominan dengan alel resesif. Ha, jadi sebab itulah perempuan ini kalau dia kalau dia B besar dengan B kecil dia bukan buta warna tapi dia hanya pembawa saja sebab apa? Dia pembawa sebab dia ada X B kecil. Tapi yang ini pula dia merupakan buta warna kerana dia resesif dua-dua. So dia menunjukkan ciri buta warna. Okey, yang ini pula. Ah ha, bagi dia lelaki ini pula dia X, B besar, Y Tak ada B kecil kan Maka bila tak ada X, B kecil Dia bukan pembawa Dan dia adalah normal Dia bukan pembawa dan dia bukan buta warna Tapi dia adalah normal sebab dia tak ada X, B kecil Okay, bagi yang ni pula ha, Ni kita dah bincangkan tadi Disebabkan dia ada X, B kecil ha, Dia adalah buta warna Sebab dia tak ada kehadiran apa Tak ada kehadiran B besar pun ha, eh? Lelaki dia boleh sekali je dia, dia X B kecil dengan Y Ataupun dia X B besar dengan Y Dia tak ada satu besar satu kecil Sebab huruf B ni hanya akan hadir pada kromosom X sahaja Dan tidak pada kromosom Y ha, just, Dia ada dua je Kalau lelaki tu macam ini Dia adalah buta warna Kalau lelaki tu macam ni Dia adalah normal Okay faham tak pelajar? Faham tak? Faham. Okey, kita pergi pada uh, ciri-cirinya. Okey, kebanyakan gen yang mengawal suatu trait terletak pada autosom. Biasanya pada autosom eh. Okey, walau bagaimanapun terdapat juga trait yang terletak pada kromosom seks. Uh, ini dah dikenali sebagai uh, trait terangkai seks. Uh, macam penyakit tadi lah buta warna tadi dia berlaku pada kromosom X iaitu kromosom seks Okay. Dan gen yang terdapat pada kromosom seks ini dinamakan gen terangkai seks. Uh, contohnya trait kegagalan pembekuan darah pada luka yang menyebabkan penyakit hemofilia Sama juga tadi kita bagi contoh penyakit buta warna uh, Penyakit lain adalah hemofilia Itu juga adalah penyakit gen terangkai seks uh, Macam tadilah dia berlaku pada seks kromosom okay. Hemofilia ialah penyakit genetik yang dilami oleh seorang individu apabila darah pada lukanya lambat membeku. Okey, hemofilia hanya diwarisi apabila terdapat alil resesif. Dia sama macam buta warna. Alil resesif yang membawa penyakit hemofilia pada kromosom X. Juga pada kromosom X dan bukan pada kromosom Y. Ha. jika tiada alil resesif itu pada kromosom X, maka tiadalah penyakit hemofilia. ini ha. contoh. Okey. Ini ialah X ber, uh, X H besar adalah alel dominan, dia adalah normal. Manakala X H kecil adalah alel resesif, hemofilia. Dia sama macam buta warna tadi. Dia berlaku pada seks kromosom X, bukan pada Y, X saja. Kalau X besar normal, kalau eh kalau H besar normal, kalau H kecil dia adalah hemofilia. Okay, so kita okay, tengok bapa. Bapa H besar Y. So ni adalah apa ni? Dia ada pembawa ke Dia hemofilia ke Dia normal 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 Sebab apa dia normal Sebab, Sebab. dia punya ni XH besar XH besar Okey Manakala ibu Awak tengok ibu X besar H besar Dengan H kecil Adakah dia hemofilia Pembawa Dia adalah pembawa Kenapa dia bukan hemofilia Dia tak mengalami hemofilia Sebab ada anilok Dia bukan dia. H kecil Ah sebab dua-dua bagus. Sebab dua-dua bukan hash kecil. Dia kalau x hash kecil, x hash kecil barulah dia perempuan hemofilia. Ah ha, kalau dia x hash kecil, hash kecil. Ah ha, selagi dia ada hash besar, maka dia tak akan menunjukkan ciri hemofilia. Ada soalan tak? Okey, kita teruskan. So, BOC bagi separuh, bagi separuh uh, X XH besar, XH kecil Okey, berlakunya proses Persenya Persenyawaan Okey, sperma dengan ovum dapat uh, Besar uh, um, pelajar um, Okey, tak apa uh, Sperma dengan ovum dapat anak XH besar, XH kecil Sperma bercantum dengan ovum X, H. Kita tulis, kena tulis X dulu Baru tulis Y Jangan tulis Y dulu uh, eh X dulu uh, Ladies first uh, X tu for ladies kan So ladies first So X dulu So X, H besar Y Kemudian uh, sperma dengan ovum bercantum Dapatlah X, H kecil dengan Y So kita lihat ciri-cirinya Okay ini XX Kalau XX dia adalah perempuan dan dia dua-dua adalah huruf besar so dia adalah normal. Yang ini satu x besar satu x kecil. Dia ah, dan dia xx kan. So dia perempuan tapi sebab dia ada h besar maka dia hanya pembawa saja dan dia tidak mengalami pun uh, simptom hemophilia ni iaitu darah dia tak membeku. Uh, eh dia darah dia beku je. So, dia dia normal je cuma dia adalah pembawa. Okey. Ah uh, manakala ni X H uh, besar Y, sebab dia X uh, sebab dia X Y, maka dia adalah laki. Sebab dia H nya huruf besar, maka dia adalah normal. Uh, yang ini pula X Y, so dia adalah lelaki. Disebabkan dia ada X H kecil, maka dia merupakan pesakit hemofilia. Uh, jelas tak? Rajah. Uh, uh, okay, baik kita lihat bagi yang ini pula ini. Ah ha, tadi untuk bapa normal dengan ibu pembawa hemofilia. Yang ni kita nak lihat bapa normal dengan ibu pesakit hemofilia. Tadi beza. Tadi pembawa saja. Sekarang ni ini ibunya adalah pesakit. Ha, so bila sebab ibu dia adalah pesakit maka dia punya kromosom seks dia h kecil h kecil sebab ha, ha, apa nama hemofilia ni ha, dihadiri oleh Alir yang resesif. Okay normal yang kalau normal ah ha, H besar dengan wine lah. So dapat anak cikgu boleh cepat tak? Sebab dah, dah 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 senang kan? H besar dengan H kecil Disebabkan dia XX Maka dia adalah perempuan Dia H besar H kecil Maka dia adalah pembawa Dia normal Tapi dia adalah pembawa Okay Sperma dengan ovum Okay dapatlah X H besar dengan X H kecil So dia besar Dia, dia XX Maka dia adalah perempuan X besar X kecil Maka dia adalah pembawa Okey baik. So yang ni pula uh, sperma dengan ovum. X kecil dengan Y. Kalau X dengan Y maka dia adalah lelaki. Ada X kecil maka dia adalah pesakit hemofilia. Yang ni sperma bercantum dengan ni. Dapatlah X kecil Y. So disebabkan dia X Y maka dia adalah lelaki. Disebabkan dia ada X ada H kecil maka dia adalah pesakit hemofilia. Alright, pelajar. Hmm. Jadi bahaya tak kalau kita berkahwin dengan perempuan yang merupakan pesakit hemofilia, nanti kita akan dapat keturunan anak-anak kita generasi kita sama ada pembawa ataupun merupakan pesakit. Maka bertambah ramailah nanti pesakit-pesakit hemofilia di dunia apabila mereka ini berkahwin. Tapi takkanlah ibu yang hemofilia tak nak kahwin. Hmm, kena ja ke maksudnya kat sini pelajar, kita kena be prepared ah ha, kena kena bepimpeklah ah ha, maksudnya awak dah tahu pasangan awak ni merupakan pesakit hemofilia awak tetap nak kahwin awak kena tahu risikonya dan awak kena bersedia nanti awak akan dapat anak yang merupakan pembawa dan merupakan pesakit jadi awak kena sedia dari segi Keuangan dan sebagainya sebab pesakit hemofilia ni ah ha, dia kena jaga-jagalah ah ha, kalau anak tu pergi sekolah kena pastikan anak tu tak cedera tak boleh aktif sangat bersukan sebab nanti kalau Jatuh, luka, tercedera, darah mengalir banyak aa, Boleh menyebabkan Dia kehilangan darah yang banyak Lalu boleh menyebabkan mati Faham tak belajar? Aa, sebab itulah sekarang ni aa, Sebelum berkahwin Pasangan itu dikendaki untuk Menjalani pemeriksaan darah Di mana akan menguji aa, Sama ada dia mempunyai penyakit AIDS aa, Sebab penyakit AIDS juga boleh aa, apa nama, Dipindahkan kepada anak Okey, melalui darah, okey ataupun dia mempunyai penyakit yang macam inilah, penyakit terangkai seks. Ha, sama ada hemofilia ke, ah ha, talasemia ke, ha, dan sebagainya. Ha, so pasangan itu kena bersedia. Bukan tak boleh kahwin, boleh kahwin tapi kena bersedia dari segi kewangan dan bersedialah dari segi tenaga apa? ah fizikal dan mental apabila nanti mendapat anak yang merupakan pesakit ataupun pembawa. Jelas okay, tak di sini pelajar? Hmm. Okay, so macam mana kita nak test uh, Penyakit gangguan jen Boleh test, tadi cikgu kata melalui ujian darah kan Sebenarnya ada banyak lagi test yang lain Okay, ada dua Kaedah yang boleh digunakan untuk Mengesan penyakit gangguan jen Iaitu kaedah amniocentesis Dan juga kaedah karyotip uh, eh? Okay, karyotip yang terhasil Daripada kaedah-kaedah ini Akan digunakan untuk mengesan sebarang Keabnormalan pada kromosom. Ha, ini untuk menguji, untuk mengesan sebarang penyakit gangguan lebih awal. Iaitu diambil daripada darah lah. Ha, darah diambil, dia buat kaedah karyotip, ha, nanti dia dapat kesan ha, kromosom gen yang ada pada sel-sel ha, itu. Okey, kita lihat yang pertama, kaedah amniocentesis ha, yang ini kita ambil daripada amniotic fluid. Ha, ini kita panggil, ha, bahasa Melayu dia apa eh? Amniotic fluid eh, uh, cecair amnion ataupun kalau orang Melayu panggil air ketuban. Ha, uh, inilah dia air ketuban kat dalam ni. Ini air ketuban. Ha, uh, kalau bahasa uh, perubatan dia panggil amniotic fluid ataupun cecair amnion. Ha, uh, di mana dekat sini lah um, bayi itu akan uh, berada. Ini dalam rahim ibu. Okay. Uh, okay baik. Jarum akan dimasukkan dengan berhati-hati melalui bahagian abdomen ibu menembusi dinding uterus. Ha, ni lah dinding uterus rahim dekat mana baby tu terletak. Eh, Dia akan ambil ni, dia suntik jarum ni, dia ambil cecair amnion Okay Okey, okay Okey, dipanggil bendale bukan cecair. Bendale amnion yang mengandungi sel fetus terampai di keluar. Okay, dekat ni amnion ni dia mengandungi sel-sel daripada fetus. Ha, kenapa kan cikgu dah cakap sebelum ni kenapa dipanggil fetus kan dah dapat tangan kaki semua. Patutnya kita panggil dia bayi kan? Tidak pelajar. Selagi dia berada dalam uterus ibu, dalam rahim ibu kita namakan dia sebagai fetus. Okey dah keluar nanti baru kita panggil dia bayi. Okey kemudian bendala amnion ini kemudian dia diemparkan untuk menghasilkan bendala amnion dan juga sel fetus. Okey, empar maksudnya dia masukkan mesin pengempar. Mesin pengempar tu dia berpusing. Pusing nanti dia akan pisahkan uh, cecair yang ada dalam bendalir. Uh, dan kita hanya nak ambil apa? Sel fetus sahaja. Kita nak sel fetus sahaja untuk kita check dia punya uh, kromosom pada sel fetus. Okey. Okey, sel fetus yang terakhir akan digunakan untuk mendapatkan karyotype. Uh, nanti dia akan keluar macam ni lah. Dia akan keluar karyotype macam ni. Sekejap ya. Yeah ah uh, ah uh, dia akan keluar cariotipe macam ni. So kita boleh nampak kalau keluarnya result tu nanti kalau itu dapat uh, dapat macam ni maka kita dah dapat tahu anak yang bakal encik dan puan lahirkan nanti merupakan sindrom down. Ah uh, so ataupun kita buat cik dapat yang ni macam ni ah uh, kariotipnya. So kita boleh beritahu uh, doktor boleh beritahu pada pada uh, pelanggan uh, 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 apa? ah uh, patient okey okey puan uh, puan akan mendapat anak yang sindrom berdasarkan uh, uh, ujian DNA uh, ber, uh, menggunakan uh, bendalir amnion uh, okey baik yang mengandungi sel fetus lah ataupun dapat macam ni so doktor akan beritahu pada patient okey puan akan mendapat anak yang sindrom down. Jadi ibu bapa ni akan bersedia lebih awal kemungkinan-kemungkinan yang patut dia sediakan untuk anak yang dilahirkan nanti. Okey faham tak pelajar? Ha, itu kaedah amnion, Amniosintesis Okey sekarang kita pergi pada kaedah karyotip Okey. Ha, kita ambil sampel uh, sampel tisu Uh, uh, sample cell fetus Ataupun tisu daripada badan uh, Kita ambil badan anak ni Maksudnya contohnya ni Kalau anak tu dah lahir Ataupun kita ambil Anak dalam kandungan tu Kita ambil sel dia uh, Sian dia Okey Kemudian kita tambah dengan Bahan kimia Untuk merangsang Berlakunya proses mitosis Kenapa nak berlakunya mitosis Supaya sel itu Membahagi dengan banyak sebab kita nak buat test banyak kan so biar dia membahagi dengan banyak kemudian kita incubate selama 2 atau 3 hari and then kita tambah lagi bahan kimia lain untuk menghentikan mitosis di peringkat metafasa peringkat metafasa macam mana ha, peringkat metafasa ialah kromosom ah ha, ini sel eh ha, kromosom beratur pada satah katulistiwa ah ha, inilah dia peringkat metafasa. Okey, kemudian sel dipindah ke dalam tiub dan diemparkan untuk memekatkan sel. Empar maksudnya kita asingkan bahan ni, empang-bamba. Empa, empa. ha, kemudian kita dah dapat sel yang pekat, kita pindahkannya ke dalam tiub baharu yang berisi bahan penetap. Letakkan pada slide Larutan daripada tip sudah disedut dan dititiskan pada slide mikroskop dan ditambahkan dengan pewarna supaya kita nampak dengan lebih jelas. Kemudian slide diperhatikan di bawah mikroskop dan kita ambil gambarnya. Gambar kromosom disusun membentuk kariotip. Sama juga kita nak lihat dia punya susunan kromosom dalam kariotip tu. Untuk mengesan sebarang keabnormalan pada kromosom bagi mengesan sebarang penyakit gangguan gen. Faham tak? Okey, aplikasi penyelidikan genetik dalam meningkatkan kualiti kehidupan. Uh, Okey, yang ni cikgu rasa, mm, uh, Science forensik apa kita punya bidang pekerjaan lah. Uh, science forensik, bidang sains teknologi yang menjalankan kajian tentang penyiasatan jenayah dengan mengenalpasti dan mengesahkan kronologi iaitu susunan cerita. Okey, susunan cerita berdasarkan bukti-bukti saintifik yang diperoleh science forensik memainkan peranan penting dalam sistem perundangan dengan menyediakan maklumat berasaskan saintifik melalui analisis bukti fizikal. Semasa siasatan, bukti dikumpulkan di tempat kejadian atau daripada seorang yang terlibat, dianalisis di, di makmal dan kemudian diputus uh, dan keputusan analisis dibentangkan di mahkamah. Uh, siapa yang suka tengok cerita CSI? CSI. Uh, apa CSI ni? Uh, apa yang cikgu dah lupa lah Cikgu suka tengok cerita CSI ni CSI ni cerita tentang Macam forensik uh, Jenayah Berlaku jenayah Kemudian dibuat forensik Dia buat macam ni lah Test-test Buat ujian DNA uh, Crime sorry, sorry Saya baru teringat Crime Scene Investigation uh, Bolehlah cari Dekat Investigation Boleh cari dekat YouTube lah nak, Kalau nak tengok cerita CSI uh, Sangat best lah cerita dia Okay Okay terapi gen Okey, terapi gen ialah teknik yang masih dalam peringkat eksperimen bertujuan untuk membaiki gen-gen mutant atau gen yang abnormal atau cacat yang menyebabkan penyakit seperti cystic fibrosis, hemophilia, anemia sel sabit. So kita boleh buat terapi gen eh. Kalau kalau kita uh, kalau kita dapat anak eh uh, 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 anak kemudian uh, anak tu disahkan uh, mempunyai monokarietik membekan penyakit uh, sindrom apa-apalah sekalipun boleh buat terapi gen. Uh, ini baru lagi ni. Eh kaedah ni baru. Okey teknik ini dilakukan dengan menyisipkan dia sisipkan gen yang normal ke dalam T cell atau tisu badan pesakit untuk menggantikan gen yang dah rosak macam ni. Nampak ni gambar ni dia sisipkan, dia insert, aa, senang cakap dia insert DNA, aa, dia insert gen yang normal ha, ke dalam aa, DNA pesakit. Aa, okay ok ani uh, dia punya kaedahnya proses uh, terapi gen first sekali cell stem dikeluarkan daripada pesakit dikeluarkan ah uh, ni cell stemnya kemudian gen yang normal dimasukkan uh, ke dalam virus ini yang lain ah uh, ni dia, dia dia biarkan dulu yang ni kes yang kedua ah uh, ni dibiarkan dulu ah ini uh, virus uh, kita masukkan gen yang normal ke dalam virus uh, nampak ini nampak virus ni ni dia punya DNA Okey, kemudian dia potong, kemudian dia masukkan ni gen yang yang diingini dia masukkan, ha, kemudian dia masukkan balik dalam virus. Okey, kemudian ini yang tadi, ini tadi sel stem daripada pesakit ni kita masukkan virus ni masukkan kat dalam dia. Okey, kemudian virus yang termodifikasi ni dicampur dengan sel stem pesakit. Ha, maksudnya dia insert masuk dalam sel stem pesakit. Kemudian sel uh, stem pesakit berubah secara genetik. Ha, nah, nampak ni? Sebab daripada DNA yang kita dah insert ke dalam DNA virus. So dia masuk dalam badan sel stem manusia kemudian dia berubah. Kemudian dah dapat yang perubahan ni sel tersebut disuntik balik masuk ke dalam pesakit. Ha, nah, ini teknik yang baru. Alright. Okay genealogy genetik. Genealogi genetik ialah kajian pengumpulan genetik untuk menentukan salah sila atau susu galau tentang keluarga, keturunan dan sejarahnya. Ujian DNA digunakan dalam kajian ini. Ha, genealogi genetik ha, ni kajian lah. Kita nak kumpulkan maklumat tentang keturunan orang ni macam mana. Ataupun kan kita ada belajar sejarah macam-macam dia kata ni anak orang ni, anak orang ni. Ha, kemudian dia buatlah uh, ujian DNA. Uh, untuk untuk mengetahui salah sila keturunan keluarga. Okey, kesan penyelidikan genetik terhadap kehidupan manusia. Okey dia sangat berguna dalam bidang biologi eh penyelidikan genetik uh, teknik yang digunakan untuk mengubah gen dan paling banyak digunakan dalam bidang perubatan dan pertanian uh. dalam bidang pertanian dia nak tambahkan hasil tanaman nak me menghasilkan tanaman yang tahan uh, dan rintang terhadap penyakit dan serangga perosak dan perubatan untuk kita lah untuk mengelakkan kita dapat penyakit okey terdapat keba kebaikan dan kebur keburukan penyelidikan genetik yang timbul disebabkan sifat manusia okey Uh, uh, antaranya eh kebaikan dan keburukan eh Kebaikan penyelidikan genetik dapat meningkatkan kualiti kehidupan manusia Seperti dalam bidang sains forensik, terapi gen dan genealogi genetik Hasil penyelidikan dapat membantu meningkatkan hasil tanaman dalam masa yang singkat Itu kebaikan Okey keburukan pula Pengubahsuaian genetik secara tidak beretika seperti membuat senjata biologi boleh membahayakan manusia. Penyelidikan genetik yang menghasilkan spesies baharu akan menyebabkan spesies asal akan pupus. Sebab kita nak hasilkan contohnya kita nak hasilkan haiwan yang banyak lembu yang banyak susu dan banyak daging. Okey, kemudian kita kacukkan situ, ubahkan DNA dia dan sebagainya. Lalas nanti spesies asal yang kurang daging dan kurang susu nanti lama-lama akan pupus dah sebab orang dah tak nak yang itu. Orang nak yang, yang banyak daging dan banyak susu. Lama-lama yang lama tu asal tu dia akan pupus. Ha, itulah keburukan penyelidikan genetik. Okay baik pelajar ada apa-apa soalan tak nak tanya? Cikgu senjata biologi tu yang macam mana? Okay dia buatlah senjata biologi yang macam Uh, contoh eh yang pernah berlaku saya tak boleh fikir sekarang apa yang contoh yang berlaku eh uh, senjata biologi maksudnya kalau berlakunya mm, Uh, macam satu dua negara yang bermusuh negara A dengan negara B uh, dia akan cipta uh, contohnya macam virus ah uh, ada orang kata macam coronavirus ni adalah senjata biologi tapi cikgu pun tak tahulah kan uh, ini ini kemungkinan-kemungkinan yang boleh berlaku uh, dia cipta virus atau uh, atau apa sajalah uh, penyakit kemudian dia sebarkan uh, kepada negara yang dia tak suka yang dia nak berperang tu uh, supaya negara tu jatuh bermakna dia boleh tawan negara tu. Ha, itulah senjata biologi. Ha, atas tujuan yang tertentu lah, tujuan nak menawan sesuatu negara, nak memusnahkan sesuatu negara, nak menghancurkan ekonomi sesuatu negara. Ha, itu senjata biologi. Dia ciptalah. Kan kejutan jenis tinggal kan? awak boleh ubah DNA sana sini, ubah, ubah, ubah. Betul tak? Ha, pernah tak tengok cerita X-Men? benar benar ah manalah tahu kan ada pula negara yang nak cipta ha, kita tak tahu kemungkinan kan ada negara yang cipta ah, makhluk-makhluk yang macam X-Men tu dia ubah genetik dia ubah-ubah-ubah genetik jadilah macam ni macam ni lah siapa tu yang siapa eh yang kuku panjang siapa nama dia Wolverine kan ah Wolverine dia bukan ada genetik tu kan tapi dia tentera kan kan dia insert sesuatu dalam badan dia sehingga dia jadi pembentukan kuku dia Nampak? Film dah lebih ke depan Dia dah, le dah lebih cepat ke depan Mencipta uh, Senjata biologi ni Ha, uh, lah macam X-Men tau Wolverine Wolverine dia bukan, dia bukan ada genetik uh, Mutan betul tak? Tapi dia Insert. Betul tak? Kalau kamu oh. tengok betul-betul lah cerita tu Tapi dia dah uh. mati cikgu uh, Kesian kan? <laughs> Akhirnya mati Betul lah yang mati? Uh, uh, mati uh, okay. uh, Macam tu lah. Okay faham? Faham uh. faham uh, uh. Alright. So nanti yang soalan ni awak buat ni Uh, practice formatif 5.3 dalam buku latihan sains 1 Apakah mutasi? Tadi cikgu dah terangkan Faktor yang menyebabkan mutasi ada banyak kan tadi uh, Kemudian tiga senarikan kebaikan dan keburukan penyelidikan genetik uh, So yang ini Uh, nanti siapa yang tak tahu nanti uh, pergi tengok balik video ni video rakaman uh, so ini eh kebaikan dan keburukan genetik okey kemudian apakah masalah yang timbul jika etika dan nilai yang murni tidak diamalkan dalam penyelidikan genetik ah uh, so ada dekat sini kehidupan manusia dan alam sekitar akan terancam simple je okey nanti tengok balik video ni untuk buat uh, latihan uh, Praktik formatif 5.3 dan juga buku SPA kita tengok sekejap buku SPA ada yang tak boleh jawab Cikgu rasa boleh je. Uh, dah lama dah ni. Ah uh, satu jam. Uh, Okey, mana? Okey, ni bab mutasi ni eh. Okey, boleh tak? Uh, cikgu rasa... Ah, uh, kita tengok kat sini. Lebihan lebihan satu kromosom pada kromosom ke-21. Apa jenis mutasi ni? Ah, gene mutasi kromoa nah. ah, ni mut ah, sindrom apa ni? Down, down. Ah, sindrom down. Okey, satu kromosom set lebihan satu kromosom X pada lelaki. Lelaki. So dia apa? Sindrom Klinefelter. Ah, Klinefelter kurang satu kromosom X pada perempuan. Sindrom, sindrom. Turner. Okey, ciri-ciri pesakit. Bahu sempit, testis kecil, mandul. Klein filter. Tiada kita hit dan mandul. Uh, mana? Turn. Uh, terencak akal, mata sepet, jari dan leher pendek. Uh, sindrom down. Senang je. Uh, ni sindrom down, berapa bilangan kromosom sindrom down? 47. 47. Sebab dia lebih pada pasangan yang ke-21. So, kandungan kromosom dia apa? Dia pada sex kromosom ke pada autosom? Ingat, depan ni adalah autosom. Uh, belakang ni adalah sex kromosom. So yang mana satu? Syndrome Down. Oh, autosom. So ah, yang mana? Yang which one? 45. Dia kena tick. Oh. 45 oh. plus XX, 45 plus XY or 47 plus XX. 45 plus XX, XX dengan 45 plus XY. Betul. Yang ini bagi uh, sindrom down perempuan, yang ini bagi sindrom down lelaki. Dia lebih. Sepatutnya kalau normal, 44 tambah 44 tambah XX atau 44 tambah XY. Ini adalah yang normal. Okey. Disebab lebih satu kromosom, maka dia akan jadi 45 pada autosomnya. Okey. Sindrom Klinefelter. Total berapa? Dia lebih ke dia kurang, kromosom? Kurang. Ha? Client filter? Kurang? Oh, lebih, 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 lebih. Lebih. Ha, lebih. Jadi dia jadi berapa? 44 tambah X, XY. Eh, berapa ni? Total? Total 47. bilangan kromosom? Ha, 47. Normal is 40, 46. Ha. Okay, so yang mana satu? Client filter? 44 tambah X, X, Yeah, dia terlebih kromosom X pada seks kromosomnya. Okey, sindrom Turner total ada berapa? 47. Dia eh, tambah. 45. Ha. Ah, 45. Ya, yeah, dia 45. Dia kurang kromosom seks. Uh, so, dia akan jadi 40. 4 tambah XO. Uh, ah, 44 tambah XO. O oh, ni maksudnya kurang patutnya dia XX tau so, tak ada X ni jadilah XO takkan dia letak 44 tambah X je letaklah ha, O kat sini maksudnya dia tak ada lah pasangan tu ha, so awak tengok dekat sini ha, ni mutasi apa ni cuba tengok betul-betul sindrom apa hmm. ni? down ha, kenapa sindrom down? sebab uh, kromosom yang ke-21 lebih Ya, yeah, tengok kat sini 21 ada 3 sepatutnya dia 2 je kan dia terlebih satu. Okey kemudian bulatkan pada raja yang menunjukkan mutasi tu ha ni dia dah bulatkan. Tuliskan kandungan kromosom pada sel soma orang itu. Ha, so apa apa kromosom dia kandungan kromosom dia? 45. 45. 45 je. Tambah XX atau XY. Tambah dengan XX X, X, ataupun XY. Eh, tengok dekat sini, dia X apa? XY. <laughs> ah, jangan silap. Dia adalah lelaki yang sindrom Down. Tengok pada karyotip. Jangan jangan letak dua-dua sebab ah eh sebab dia XY. Ah inilah awak boleh buat sendirilah. Ah ni kita tengok Ni albinism. Tadi kita buat hemofilia dan buta warna kan? Kita tengok albinism. Okey, albinism disebabkan oleh gen resesif juga. Pada autosom. Tadi kita tengok gen terangkai seks. Dia pada sex kromosom. Tapi yang ni pada autosom. Right? So dia ada AA dengan AA. ini normal. Dua-dua adalah normal. So dia akan dapat sini A. Masihkan gamit. Ha, A besar, A kecil, A besar, A kecil. Oh, kita terlupa kat tepi. A besar, alil normal dominan. A kecil, alil albino, resesif. A kecil kan ya? eh? Maksudnya dia kalau, dia kalau A besar, A besar, normal. Okay, kalau A besar, A kecil, masih lagi normal. Kalau A kecil, A kecil, barulah dia albi, albino. Right? So, berlakunya Ingat, ini garisan ni kena buat Eh, pelajar Garisan kena buat Sperma ni dengan ovum ni So, dapat anak A besar A besar Okay, kurut Sperma ni dengan ovum ni Dapat anak A besar A kecil Okay ha, Ni dengan ni Dapat anak A besar A kecil Okay Okay, kemudian sperma ni dengan ovum ni dapat anak a kecil a kecil okey sekarang ha, tadi kita buat apa kita buat genotip ingat genotip ni macam gini huruf-huruf tak boleh nampak dengan mata sekarang kita nak buat fenotip fenotip maksudnya yang kita boleh nampak dengan ma mata so apa yang kita boleh nampak dengan mata kalau a besar a besar dia adalah apa normal ah ha, dia adalah normal so tulislah normal okey yang ni a besar a kecil normal juga Normal juga. Eh besar eh kecil? Normal, normal. Normal. Eh kecil eh kecil? Recessive. Albino. Eh. Albino. Ha, ha albino, Risa tak payah sebut ha, Albino Jadi kebarang kalian mendapat anak albino Kebarang kalian kena nyatakan dalam Perah Peratus Semacam mana nak kira peratus dia? Dia ada berapa albino? Satu kan? Satu daripada berapa orang anak? Satu, oh. dua, tiga, empat. Satu per empat darab dengan seratus peratus. Dapat? Dua, dua, lima. Dua puluh lima peratus. Okey, anak normal tetapi merupakan pembawa. Okey, sekarang ni kita nak tengok. Ha. Dia pembawa ataupun dia tidak. Jadi kalau A besar, A kecil ni dia ada dia pembawa ke tidak ni? Pembawa. Yeah. Ha, A besar sebab dia ada A kecil kat sini kan, maka dia adalah Normal yang merupakan Pembawa, buat dalam kurungan kat sini Pembawa Ni Pembawa Buat kurungan, Okay. so uh, Kebarang kalian Anak tu normal, dia normal tapi dia Merupakan pembawa, so ada berapa pembawa Normal yang pembawa kat sini Ada dua kan So, dua bahagi dengan empat orang anak darab dengan seratus peratus. So, dapat berapa? Fifty. Lima puluh peratus. Okay. Ha. Ha, ini bawah ni awak lengkapkan sendiri. Okay, kita tengok yang ni pula. Buta warna macam tadi. So, yang ni dapat berapa? Kotak yang pertama. Eh, bulatan pertama dua, tiga, empat. So, bulatan yang pertama? Hmm, lambatlah korang. Uh, X, B besar, yang ini Y Yang ini X, B besar Yang ini X, B kecil uh, So ingat eh uh, X, B kecil merupakan alil buta warna Resesif, X, B besar merupakan alil Yang normal ataupun dia adalah Dominant, Okey, berlaku Proses persenyawaan uh, So yang pertama dengan yang ini uh, Kemudian uh, Yang ini Dengan yang ini, ini Dengan yang ini, ini Dengan yang ini, ini, dengan yang ini okay. So kita buat dia punya ciri-ciri bagi anak dia. Kalau X B besar B besar dia merupakan perempuan. Okay ni. Ni pun perempuan. XX perempuan. XY lelaki. Kita buat jantina dia dulu eh. Ha, XY lelaki. Sebab dia nak fenotip. Fenotip yang boleh nampak dengan mata. So perempuan ni B besar B besar dia adalah apa? Normal. Normal. Perempuan yang normal. Yang ini, B besar B kecil? Sama juga normal. Tapi eh, pembawa. normal ke? Tapi dia ada X B kecil kan? Maka dia adalah pembawa. pembawa. Yang ni lelaki ni, X B besar Y? Normal. Normal. So yang ni X B kecil Y? Buta warna. Ya, yeah, dia adalah buta warna. So, kebarangkalian anak perempuan normal. Perempuan normal ada berapa? Satu. Satu per empat darab satu dapat dua puluh lima peratus. So, satu per empat darab seratus peratus. Ni cara nak kira. Okey, anak perempuan normal tetapi pembawa. Ada satu juga bermakna dua puluh lima peratus. Anak lelaki normal. Ha, normal ada satu juga, 25%. Anak lelaki buta warna, satu juga, 25%. Senang kan? Okey, yang ni hemofilia pula. Okey, X, kecil, Y. X, besar, X, H kecil. Berlakunya proses persenyawaan. Sperma dengan ovum. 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 Okey, so dapat anak, garisan tu kena buat. Ha, yang ini perempuan. Buat dulu jantina dia, lelaki ke perempuan. Ini XX perempuan. XY lelaki, XY lelaki. Okey, X besar, X kecil. Dia macam mana? Pembawa. Yes, betul. Pembawa. Sebab apa dia pembawa? Sebab satu besar, satu kecil. Eh, H-nya. Sebab ada kehadiran ni h kecil ni sebab itu dia ada pembawa. Okay yang ni h kecil h kecil maka dia adalah perempuan yang hemofilia sebab dia dua-dua resesif sama kan dia menunjukkan ciri hemofilia. Yang ni X, H besar Y normal. normal. Tak sebab kenapa dia normal? Kerana tak ada kehadiran Xh kecil. Yang ni Xh kecil Y Hemophilia. Ya, yeah. lelaki yang hemophilia. So anak lelaki normal satu je kan 25%. Anak perempuan normal tetapi pembawa satu juga 25%. Anak lelaki bersifat hemophilia satu juga 25%. Anak perempuan bersifat hemophilia satu juga 25%. Dah habis dah. Alright. Kita berhenti sehingga setakat ini So cikgu harap kamu boleh bersiapkan kerja. Jangan lupa kalau amatis hantar buku Okay ada apa persoalan? Ya ada Okay so kita akan tamatkan kita punya uh, Google Meet uh, sekarang. Okay terima kasih semua. Assalamualaikum Waalaikumsalam. Terima kasih cikgu Selamat Cikgu Ya yeah. Tak ada link ke? ah uh, kejap-kejap sebab tadi baru siap Google form ah uh, nanti cikgu bagi okey okey uh, right. okay bye